Assalamualaikum pelajar. Hari ini kita sambung kelas pada tajuk kecil ubahan tercantum, iaitu hubungan tiga atau lebih pemboleh ubah. Pelajar-pelajar, sila buka muka surat 12. Okey, tengok contoh 9. Okey, sekarang cikgu buka muka surat 12 dan ini contoh 9. Kita nak tunjukkan hubungan tercantum. Okey, tuliskan hubungan yang menggunakan simbol berubah langsung dan persamaan bagi setiap yang berikut. Okey, soalan A. Tengok soalan A. P berubah secara langsung dengan Q dan punca kuasa R. P berubah secara langsung Q dan punca kuasa R. Jadi persamaan dia ialah P sama dengan KQ punca kuasa R. Itu soalan yang B. A. Soalan yang B pula, Y berubah secara langsung dengan kuasa 2W dan kuasa 3X. Jadi Y untuk B, Y berubah langsung dengan W kuasa 2 dan X kuasa 3. Jadi Y persamaan dia, Y sama dengan K W kuasa 2, okay. K W kuasa 2 dan X kuasa 3. Okay, untuk C dan D, awak terus lihat buku muka surat 12. Sekarang awak buka muka surat 13 dan lihat contoh 12. Okay, kita buka buku teks, lihat contoh 12. Ini dia contoh 12. Okay. Diberi STU ada di dalam jadual tu dan jadual yang lengkap ialah di bahagian pertama. Tiga kuantiti ST dan U berubah seperti yang ditunjukkan dalam jadual di sebelah. Diberi S berubah secara langsung dengan T dan punca kuasa 3 U. Jadi kita buat S. Kita tuliskan S berubah secara langsung dengan T dan punca kuasa 3 U. Inilah hubungan dan persamaan dia sama dengan S sama dengan KT punca kuasa 3 U. Jadi K sama dengan S bagi T punca kuasa 3 U. Jadi sama dengan KS ialah 6 bahagi dengan 0.8 darab punca kuasa 3 27. Dan kita akan dapat jawapannya ialah 2.5. Okay, K ialah 2.5. Bila kita hendak mencari X, X itu ialah S. Okey, cikgu teruskan ke sebelah sini. Jadi X sama dengan K ialah 2.5, T ialah kali dengan 1.2 dan kali dengan punca kuasa 1.25. Okey, jawapannya ialah 15. Okey, di sini 15. Okey, yang kedua, Y. Okay. Y sama dengan S bahagi T bahagi K. Okay, Y ini ialah Y punca kuasa 3. Di sini. Okey, punca kuasa 3. Okey, oleh itu sama dengan 50 bahagi 40 kali dengan 15 kali dengan 2.5. Okey. Ini sama dengan, okey, sama dengan 0.5. Jadi inilah jawapan dia. Okey, di sini pelajar boleh cuba menjawab soalan dan cikgu tunjukkan beberapa soalan lagi untuk anda. Baiklah pelajar, ini contoh soalan yang cikgu sediakan. Y berubah secara langsung dengan X dan Z. Anda diminta menuliskan hubungan itu. Jadi kita buat Y
Y berubah secara langsung X dan Z. Okay. Yang kedua pula, F berubah secara langsung dengan kuasa 2 G dan H. Okay. F berubah G kuasa 2 dan H. Lagi tiga ni anda isikan sendiri. Okey. Itu latihan yang cikgu tinggalkan untuk anda tiga lagi. Soalan yang kedua pula ialah G berubah secara langsung dengan H kuasa 2 dan J. Okey. G berubah secara langsung dengan H kuasa 2 dan J. Okey. Jadi di sini persamaan dia G sama dengan K H kuasa 2 J. Jadi K sama dengan G bahagi H kuasa 2 J. Kita masukkan, kita dah ada di situ. G berapa? G ialah 36. Okey. H ialah 4. Jadi 4 kuasa 2. J ialah 9. Okey, hasilnya kita akan dapat sama dengan 1/4. Jadi persamaan ini bolehlah kita tulis sebagai G sama dengan 1/4 H kuasa 2 J. Okey. Baik, untuk soalan B dan C anda cuba sendiri, dan jika ada masalah tanya pada guru kelas anda ataupun boleh tinggalkan pertanyaan di ruang komen. Okay, sekian, terima kasih pelajar-pelajar.